Bila sebut pasar raya, ramai orang mula marah. Raya hanya duduk dalam rumah. Punca datang dari Cina, si corona namanya, kata menteri kita. Hai, selamat datang ke Japan Backpackers Trip TV channel. So, anda jangan lupa subscribe, tekan loceng untuk notifikasi video baru kami. Terima kasih. Okay, hai, Assalamualaikum. Okay, hari ini saya ingin kongsikan satu perkakas elektrik yang mana sangat sesuai untuk kita gunakan ketika kita sedang dalam travel. Dan perkakas ni pun diklasifikasikan di dalam perkakas untuk travel series. Okay, so kenapa saya ingin kongsikan periuk ini? Periuk ini kira dipanggil periuk seberguna lah. Sebab satunya periuk ini dia ada multi voltage. So bila ada multi voltage, so you boleh bawa pergi ke seluruh dunia. Tidak semestinya you pergi hanya ke satu negara je. Macam contoh, you boleh pergi ke Jepun dengan menggunakan periuk ini. You boleh guna di Malaysia juga kalau you nak pergi berjalan-jalan dekat seluruh Malaysia saja ke, ataupun you boleh pergi US dan China dan sebagainya. Sebab dia ada multi voltage. Mari kita tengok apa kat dalam dia. Ini melalui gambar lah kan. Jadi kita tengok dalam dia. Actually sebenarnya periuk ni kami memang selalu guna. Dekat Jepun pun kami ada beberapa set, dan yang ini kami baru beli hari tu sebab ada kawan yang kirim kat Malaysia. So yang baru beli, so ni kami nak tunjukkan pada you all. Saya nak tunjukkan pada you all. Okay, so kat dalam kotak ni dia ada bagi satu bag untuk simpanan. Satu bag untuk simpanan periuk ni lah. Senang kita nak simpan lepas kita dah gunakan kan. Okay, then dia ada bagi instruction tapi dalam bahasa Jepun lah. Mana yang faham bahasa Jepun is perfect lah, tapi yang tak faham boleh tengok melalui Google Translate. So yang ini ditunjukkan cara-cara bagaimana menukar voltage tadi. So kalau you all tengok dekat sini, nampak tak? Okay, sini 220 hingga ke 240 voltage. So yang ini sesuai untuk Malaysia dan negara-negara yang seangkatan dengannya. Dan kalau 100 hingga 130 voltage ni, ini adalah untuk kalau macam kami kat Jepun lah. Dan ada juga negara-negara lain, saya tak sure negara mana, tapi yang seangkatan dengannya boleh check lah. Untuk voltage ni boleh, sekali kalau you all nak pergi travel, you all boleh check. Okay, so ni dekat sini instruction dia ditunjukkan macam mana cara untuk kita switchkan voltage tu. So kalau contoh, kalau kita nak guna dekat Malaysia, so we are supposed to select 220 lah, sebab Malaysia menggunakan 220 hingga 240. Okay, kalau ke Jepun, of course lah 100 hingga 130. Kalau you pergi Jepun, you guna 220 hingga 240. Memang alamatnya kalau you masak nasi dan masak apa saja sekalipun, 24 jam pun boleh tentu masak. Okay, setiap bulan terbakar. Alright. Okay, so be careful dengan bila menggunakan periuk ini. Kena hati-hati di saat nak setkan voltage dia. Okay, so kena be careful. Alright, so next kita nak tengok. Okay, so dia dalam kotak seperti ini. Penutup ni di bawah penutup dia siap ada sudu dengan garpu lah. So kita boleh gunakan ketika kita sedang travel. In case kalau kita terlupa nak bawa sudu dan garpu, so don't worry, dekat dalam periuk ni dah ada set, dah ada siapkan sekali sudu dengan garpu. Okay, so next kat sini. So macam mana yang saya cakap tadi, daripada kotak, pisau kotak, ini adalah tempat pemanasnya. Okay, ini tempat pemanas. So tempat panas. So maksudnya bila kita sedang gunakan, jangan sesekali tersentuh bahagian sini lah. Sebab
So okay, dia punya elektrik dia ni sekarang ni di kali ni dia guna yang macam ni lah, macam ni. Of course bukan Malaysia ni, tapi don't worry, kita boleh pakai travel adapter. Okay, so ni tadi yang saya cakap tadi lah ni, dia ada 220 hingga ke 130. Tinggal dia kena duit shilling lah kot. So kalau macam tu kita nak pakai dekat Malaysia, wajib guna 220. Kalau kat Jepun 100 hingga 130. Tapi kalau you pergi negara mana-mana, you kena check. You have to check. Jangan sampai salah, nanti boleh terbakar you punya periuk ni, sayang sebab ini bukannya murah pun. Okay, so next apa yang dia bagi lagi dekat sini. Okay, ini adalah tempat simpanan makanan lah. Kalau Inggris kita dah masak nasi atau masak mi dan sebagainya, dan kita boleh letak sini lah, macam ni. Okay, ini tempat simpanan, dan ini adalah untuk kita masak, untuk pegang lah. Okay, sangat senang untuk megang dia. So ketika kita masak, kita just boleh letak macam ni. Okay, kita ni yang memang kaki travel, kita kena memilih periuk yang ini memang sangat sesuai. Tapi harga dia agak mahal sedikit. Kalau dekat Jepun, kami beli lebih kurang, kalau tak silap saya, dalam 3,000 lebih yen, macam 3,000 lebih atau 4,000 lebih, saya pun tak ingat. So kalau duit kita tu dalam hampir 200 ataupun 200 lebih sikit lah, macam tu, depends pada currency. Memang mahal ya, walaupun nampak kecil, tapi sebab dia multi purpose. Senang cakap, sesuai untuk travel. Macam mana cara nak menggunakan periuk ini, saya akan tunjukkan tutorial cara-cara masak. Selalu orang travel masak apa? Masak Maggi kan. So saya tunjukkan benda yang simple je lah untuk kita masak Maggi. Okey, tunggu sekejap lagi, saya akan tunjukkan tutorial bagaimana cara untuk masak menggunakan periuk multipurpose ni. Okey, stay tune guys.
wiggle, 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 wiggle.